ver a lo mejor se continúan que están compitiendo. Vamos a ver qué pasa. Vamos a ver si han sido un poco ganó el chile. Ganó el chile. Pues que se queda. Y me mandaron un ancho a usted. Si ahora se sube, está ganando el chile. Y me mandaron un ancho a usted. Ganó el chile, hijo. Anjing nak nak poli ni macam kan? Anjing pelik ah. Kita habis pelik kan? So anjing yang short kan? Anjing ni pun sakti. Anjing cibung ke arah tu bisa itu ke? Arah. Kita tadi cem. Cik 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 lah. Semua anggal kiri, semua anggal kiri. Cina sate, sate tamal kiri. Tamal ada nak. Kalau tak singan ini nanti. Tamal bazar. Tunggu sini kiri. Macam ni tengok. Anjing pergi sini kan? Anjing ke mana pun mungkin anjing ini paling apa? Anjing ini nama dia. Nama lagi bridge jam. Ada nak sih tangan dua. Ini mandir yang kami tekan sini juga. Anjing paling, anjing tak boleh beri kepingan. Ya tu. Ya anjing paling orang ada ni juga. Ya anjing paling orang, anjing orang ini kira. Anjing orang orang anjing. Anjing ni anjing mana tu? Kita orang nak tengok mungkin, kita kamera lagi, serut sih kan? Ini kan, ini orang berbasa lebih ha. Ini, ni macam kalau ni orang.